Ada staff meeting saya tak beritahu eh. Abang Johan, dia orang jumpa mayat. Mayat? So hari ni I nak you all semua bersedia. Kita ada tetamu yang special daripada Arab. Inisiatif tu sangat penting. Housekeeping. Berapa semua total ni? Aku rasa dekat 2 juta ni. It's locked down guys. Make sure all exits are secured. Sekarang ni pembunuh tu masih carikan duit tau. Maknanya kita kena caw dari sini. Buat masa sekarang ni semua kemungkinan kita kena siasat. Kalau by tonight awak tak dapatkan result tu, you are off the case. You macam tahu sesuatu je, Nasha. Kau jaga beg tu macam nyawa kau. Aku dah tak boleh lari daripada masalah aku. Aku kena settle semua ni ikut style aku sendiri. Are you sure about this? Saya ha? Tak lepas ni saya. Saya.